Perikatan Nasional mengulangi pendirian enggan bekerjasama dengan Pakatan Harapan untuk membentuk kerajaan. Pengerusinya Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata ini selepas PN telah mengemukakan 115 surat akuan berkanun SD, namun ia dikatakan tidak mencukupi. Tiada ahli Parlimen Barisan Nasional yang telah memberikan sokongan terhadap pencalonan Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri ke-10, kata Setiausaha Agungnya Datuk Seri Zamri Abdul Kadir. Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi tidak lagi mempunyai keabsahan moral sebagai Presiden UMNO dan tidak layak membuat keputusan bagi pihak parti itu berkenaan pembentukan kerajaan, kata Khairi Jamaluddin. Laporan penuh di saluran 501 dan extraawani.com.